Korban pada hari pertama buat akikah atau tahlil pada hari yang kedua boleh ke tak? Kau pandangmu nak buat mana-mana pun boleh belaka. Neh. Korban hari pertama, lepas tu nak ngekoh hari kedua, boleh. Tak ada. Hari pertama belaka boleh, hari kedua belaka pun boleh. Atas kita. Yang tak bolehnya, korban tu buat hari lain. Buat gebang bila? Raya puasa gebang. Ha, baru tak jadi. Kerana korban ni hanya sah pada hari raya sahaja dan 3 hari tasyrik. 10, 11, 12, 13. Jadi, 4 hari sahaja. Neh.